Assalamualaikum dan salam sejahtera cikgu ucapkan kepada semua pelajar. Apa khabar pelajar semua? Cikgu berharap agar semua pelajar berada dalam keadaan sihat dan sudah bersedia untuk mengikuti sesi pembelajaran kita pada hari ini. Izinkan cikgu memperkenalkan diri dahulu. Nama cikgu ialah Cikgu Siha binti Ibrahim dari Kolej Tingkatan 6 Putrajaya, Kuala Lumpur. Baiklah para pelajar, pada hari ini cikgu akan membincangkan satu lagi tajuk untuk Sukatan Bahasa Melayu semesta 3, iaitu tajuk wacana. Untuk makluman para pelajar, objektif pembelajaran kita untuk tajuk ini ialah pertama, pelajar dapat menyatakan konsep wacana. Kedua, pelajar dapat menjelaskan ciri-ciri wacana. Ketiga, pelajar dapat membezakan jenis-jenis penanda wacana. Dan yang keempat, pelajar dapat menjelaskan kesinambungan idea dalam sesebuah wacana. Para pelajar, terlebih dahulu cikgu akan membincangkan konsep wacana. Apakah yang dimaksudkan dengan wacana? Konsep wacana ialah suatu unit ujaran yang terbina daripada satu unit bahasa yang melebihi batas ayat dan ia diujarkan dalam suatu konteks lakuan bahasa yang sebenar. Wacana memperlihatkan butir-butir fikiran yang dikembangkan secara bertautan dengan penggunaan bahasa yang kemas sehingga membentuk satu satuan yang utuh. Cuba pelajar perhatikan contoh wacana yang cikgu berikan ini. Rakyat Malaysia memainkan peranan penting dalam membantu negara memutuskan rantaian COVID-19 di Malaysia. Orang awam perlu memberikan kerjasama dengan mematuhi arahan dan nasihat yang diberikan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Orang awam perlu menjaga kebersihan diri, mengamalkan penjarakan fizikal, memakai pelitup separuh muka dan sebagainya. Pelajar-pelajar, adakah petikan ini satu wacana yang utuh? Ya, betul. Petikan ini merupakan satu wacana yang utuh kerana petikan ini merupakan suatu unit penggunaan bahasa yang melebihi batas ayat, iaitu satu perenggan. Terbina daripada jalinan ayat yang bertautan dari aspek bahasa. Ideanya berkesinambungan dan berfokus kepada satu tajuk sahaja. Merupakan suatu lakuan bahasa yang jelas, iaitu ia digunakan untuk menyampaikan suatu idea mengenai isu yang diperkatakannya dan bentuknya ialah bentuk penulisan. Ayat dibina dan disusun dengan kemas dan kait-mengait dari segi tata bahasa dan ideanya. Berdasarkan penerangan tersebut, cikgu berharap para pelajar telah dapat memahami konsep wacana dan keutuhan sesebuah wacana. Pelajar-pelajar, seterusnya cikgu akan membincangkan ciri-ciri wacana. Wacana mempunyai dua ciri utama iaitu kohesi dan koheren. Adakah pelajar tahu apakah kohesi dan koheren ini? Mari cikgu bincangkan. Kohesi ialah tautan atau hubungan yang gramatis atau yang bersifat leksikal antara unsur yang membina sesebuah teks atau wacana. Hubungan itu mungkin merupakan antara ayat dengan ayat atau antara bahagian ayat. Cuba pelajar perhatikan contoh wacana berikut. Fatin dan Aisyah pergi ke kedai buku semalam. Mereka membeli pen, pensel dan kertas. Selain itu, mereka juga membeli pembaris. Alat tulis itu akan mereka gunakan untuk ujian pada minggu hadapan. Ciri kohesi dalam wacana tersebut dapat dilihat dari dua aspek, iaitu aspek nahwu atau tata bahasa dan aspek leksikal iaitu perkataan yang digunakan. Cikgu terangkan dahulu
hubungan dari aspek tata bahasa. Hubungan ini dapat kita lihat pada penggunaan pertama kata ganti nama diri orang ketiga jamak, iaitu mereka yang merujuk kepada Fatin dan Aisyah. Kedua, kata ganti nama tunjuk pula digunakan pada alat tulis itu. Itu merujuk kepada pen, pensel dan pembaris. Ketiga, penanda wacana penghubung tambahan, iaitu selain itu digunakan untuk memberikan maklumat tambahan tentang alat tulis yang dinyatakan sebelumnya. Penggunaan kata ganti nama diri, kata ganti nama tunjuk dan penanda penghubung dalam wacana itu adalah tepat dan menjadikannya sebuah wacana yang utuh dan terjalin kemas. Seterusnya, kita lihat ciri kohesi dari aspek leksikal pula. Dari aspek leksikal, kohesinya dapat kita lihat daripada pertama penggunaan superordinat alat tulis yang menggantikan pen, pensel, kertas dan pembaris. Kedua, pengulangan kata mereka yang merujuk kepada nama-nama yang disebutkan juga merupakan penanda wacana leksikal, iaitu pengulangan. Oleh itu, penggunaan aspek kenahuan atau ketatabahasaan dan leksikal dalam petikan tersebut menunjukkan adanya ciri kohesi yang menjadikannya sebagai satu wacana yang utuh. Baiklah para pelajar, sekarang cikgu akan sambung perbincangan kita tentang ciri wacana yang kedua, iaitu koheren. Apakah koheren? Koheren bermaksud kesinambungan idea yang seharusnya ada dalam sesuatu wacana sehingga menjadikan wacana itu jelas bermakna. Cuba pelajar perhatikan contoh yang cikgu berikan ini. Fatihah seorang guru bahasa Melayu di sekolah itu. Beliau mengajarkan mata pelajaran itu sejak 10 tahun yang lalu. Beliau merupakan guru bahasa Melayu yang berwibawa. Sejak beliau mengajar di sekolah itu, prestasi mata pelajaran bahasa Melayu pelajar di sekolah itu meningkat. Ciri koheren dalam petikan ini adalah jelas. Kandungan keseluruhan petikan itu berfokus kepada satu perkara sahaja, iaitu tentang Fatihah sebagai guru bahasa Melayu yang berwibawa. Untuk pengetahuan semua pelajar, ciri kohesi dan koheren dalam sesebuah wacana sebenarnya berkait rapat. Hal ini bermaksud dalam sesebuah wacana yang mempunyai ciri kohesi, lazimnya ia juga akan memperlihatkan ciri koheren. Berdasarkan penerangan tersebut, cikgu berharap pelajar-pelajar telah dapat memahami ciri kohesi dan koheren dengan jelas. Baiklah para pelajar, kita teruskan perbincangan ini dengan membincangkan jenis penanda wacana pula. Adakah pelajar-pelajar sudah bersedia? Jom kita mulakan. Para pelajar, keutuhan sesebuah wacana itu ditandai oleh penanda-penanda wacana yang tertentu. Penggunaan penanda wacana yang betul dan tepat mengikut konteks amat penting dalam pembinaan sesebuah wacana. Menurut Tata Bahasa Dewan 2010, terdapat sekurang-kurangnya 5 penanda wacana, iaitu penanda penghubung, penanda rujukan, penanda penggantian, penanda leksikal dan penanda penghilangan. Cikgu akan bincangkan penanda penghubung terlebih dahulu. Apakah penanda penghubung ini? Untuk pengetahuan para pelajar, terdapat 5 jenis penanda penghubung, iaitu penanda penghubung tambahan, penanda penghubung tentangan, penanda penghubung musabab, penanda penghubung tempoh dan penanda penghubung kesimpulan. Setiap satu jenis penanda penghubung ini berbeza fungsi penggunaannya. Cikgu akan jelaskan tentang penanda penghubung tambahan dahulu.
Penanda penghubung tambahan ialah penanda penghubung yang berfungsi untuk menambahkan maklumat berkaitan dengan sesuatu yang telah dibincangkan dalam ayat sebelumnya. Contoh-contoh penanda penghubung tambahan ialah tambahan pula, lebih-lebih lagi, selain itu, di samping itu, sehubungan dengan itu, begitu juga, antaranya dan sementelahan pula. Contoh penggunaannya ialah banyak cara kita boleh lakukan untuk menambahkan ilmu. Antaranya adalah dengan membaca dan selalu berbincang dengan rakan-rakan. Seterusnya, cikgu akan membincangkan penanda penghubung tentangan pula. Penanda penghubung tentangan ialah penanda penghubung yang berfungsi untuk menyatakan sesuatu maklumat yang bertentangan dengan maklumat yang dinyatakan sebelumnya. Antara contohnya ialah sebaliknya, meskipun, namun demikian, walau bagaimanapun, begitupun, akan tetapi dan namun begitu. Perhatikan contoh penggunaannya dalam wacana. Haziq sudah belajar bersungguh-sungguh untuk menghadapi peperiksaan itu. Namun begitu, prestasinya masih belum cemerlang. Kita beralih pula kepada penanda penghubung musabab. Apakah penanda penghubung musabab ini? Penanda penghubung musabab ialah penanda penghubung yang menyatakan sebab sesuatu berlaku. Antara contohnya ialah oleh sebab itu, oleh itu, oleh hal yang demikian, dengan itu, dengan demikian dan maka. Contoh wacana ialah Syafiq ingin lulus dengan cemerlang dalam peperiksaan itu. Oleh sebab itu, dia telah belajar bersungguh-sungguh sejak dari awal lagi. Cikgu akan bincangkan pula tentang penanda penghubung tempoh. Penanda penghubung tempoh ialah penanda penghubung yang menunjukkan sesuatu tempoh atau urutan masa bagi sesuatu peristiwa atau kejadian. Antara contohnya ialah mula-mula, pada awalnya, pertama, seterusnya, kemudian, selepas itu, selanjutnya dan akhirnya. Contoh penggunaannya ialah banyak kali kakak memujuk adik supaya berhenti menangis, tetapi dia tetap berdegil. Akhirnya, kakak berjaya setelah memberi adik coklat. Selanjutnya, cikgu akan terangkan pula penanda penghubung kesimpulan. Penanda penghubung kesimpulan ialah kata atau frasa yang digunakan untuk menyimpulkan atau merumuskan sesuatu yang telah dinyatakan sebelumnya. Antara contohnya, pendek kata, oleh itu, tegasnya, jelas sekali sebagai rumusan kesimpulannya, dapat dikatakan dan natijahnya. Perhatikan contoh wacana berikut. Pihak kerajaan telah melakukan pelbagai usaha untuk mengatasi masalah pencemaran air di negara kita, tetapi masih belum berjaya. Jelas sekali, masalah ini bukan mudah untuk diselesaikan. Berdasarkan penerangan yang cikgu berikan tadi, cikgu berharap agar para pelajar telah dapat membezakan fungsi setiap jenis penanda penghubung di dalam wacana. Baiklah para pelajar, seterusnya cikgu akan membincangkan pula penanda wacana yang kedua, iaitu penanda rujukan. Jika pelajar-pelajar perasan, semasa cikgu membincangkan ciri kohesi, cikgu ada menyebut tentang penanda rujukan. Apakah penanda rujukan? Penanda rujukan ialah kata atau frasa yang digunakan untuk merujuk sesuatu, iaitu benda, perkara, tempat atau orang yang disebutkan dalam sesuatu wacana.
Penadah rujukan terdiri daripada kata ganti nama, iaitu kata ganti nama diri, kata ganti nama tunjuk dan kata ganti nama tempat. Contohnya, kami, kita, mereka, dia, nya, itu, ini, tersebut, di situ dan di sini. Contoh wacana ialah, saya dan keluarga akan ke Pulau Langkawi pada minggu hadapan. Kami ke sana untuk bercuti. Kami dalam wacana tersebut merujuk kepada saya dan keluarga dan ke sana pula merujuk kepada Pulau Langkawi. Penanda wacana yang ketiga ialah penanda penggantian. Penanda penghubung penggantian ialah kata, frasa atau klausa yang menggantikan kata, frasa atau klausa yang disebutkan sebelumnya yang tidak mahu disebut semula oleh penulisnya dalam sesuatu wacana tersebut. Contoh penggunaannya dalam wacana adalah seperti berikut. Ahmad suka membantu kawan-kawannya yang dalam kesusahan. Sikap sedemikian membuatkan kawan-kawannya amat menyayangi dia. Dalam wacana tersebut, frasa sifat sedemikian menggantikan frasa suka membantu. Selanjutnya, cikgu akan huraikan pula tentang penanda leksikal. Para pelajar, penanda leksikal ini terbahagi kepada empat jenis, iaitu pengulangan kata yang sama, pengulangan kata bersinonim, pengulangan kata berhiponim dan pengulangan kata berkolokasi. Perhatikan contoh-contoh yang cikgu sediakan ini. Pertama, penanda leksikal pengulangan kata yang sama. Contoh wacana ialah, Mama seorang ibu yang hebat. Mama amat menyayangi kami. Mama selalu menasihati kami agar belajar bersungguh-sungguh dan menjadi anak yang baik. Dalam wacana ini, kata Mama telah diulang sebanyak 3 kali. Kedua, penanda leksikal pengulangan kata bersinonim. Contoh wacana, pelajar-pelajar kelas itu semuanya pandai. Oleh sebab mereka cerdik, mereka lulus dengan cemerlang dalam peperiksaan itu. Dalam wacana ini, pandai bersinonim dengan cerdik. Ketiga, penanda leksikal berhiponim. Contoh wacana, di halaman rumah saya terdapat pelbagai jenis pokok bunga. Antaranya, melur, orkid, mawar dan cempaka. Pokok bunga ialah superordinat, sementara melur, orkid, mawar dan cempaka ialah subordinat atau hiponim. Keempat, penanda leksikal berkolokasi. Contoh wacana, kami ke kedai buku semalam. Kami membeli alat tulis. Kedai buku berkolokasi dengan alat tulis. Akhir sekali, cikgu akan membincangkan penanda penghilangan. Penanda penghilangan disebut juga sebagai penanda pengguguran atau penanda elipsis, iaitu berlaku penghilangan kata atau frasa atau klausa yang disebutkan sebelumnya pada ayat yang berikutnya dalam sesebuah wacana. Jom kita lihat contoh wacana bagi penanda penghilangan ini. Ibu dan kakak ke pasar malam. Saya tidak. Dalam wacana ini berlaku penghilangan frasa ke pasar malam dalam ayat yang kedua. Berdasarkan contoh-contoh wacana yang cikgu berikan itu tadi, cikgu berharap para pelajar dapat memahami jenis penanda wacana dengan baik. Selepas ini, cikgu akan membincangkan kesinambungan idea dalam sesebuah wacana. Apakah yang pelajar faham tentang kesinambungan idea ini? Masihkah pelajar ingat akan penerangan cikgu sebentar tadi tentang keutuhan sesebuah wacana? Sebuah wacana yang utuh mestilah mempunyai ciri koheren.
Ciri ini dapat dilihat daripada kesinambungan atau hubungan idea dengan unsur, iaitu ayat-ayat yang membina sesebuah wacana itu. Di sini cikgu tunjukkan beberapa jenis kesinambungan idea dalam sesebuah wacana berserta dengan contohnya. Jenis hubungan yang pertama ialah sebab dan akibat. Contoh wacana, dia kehujanan semasa balik dari sekolah semalam. Pagi ini, nampaknya dia tidak sihat. Kedua, sebab dan hasil. Contoh wacana, Amirah rajin mengulang kaji pelajaran. Dia telah lulus dengan cemerlang dalam ujian baru-baru ini. Ketiga, latar dan kesimpulan. Contoh wacana, lukisan-lukisan yang dipamerkan di galeri itu sungguh cantik. Rupa-rupanya hasil karya pelukis tersohor negara. Keempat, sebab dan tujuan. Contoh wacana, Aiman mula menabung sejak tahun lepas. Dia mahu menghantar ibunya ke Mekah. Kelima, syarat dan hasil. Contoh wacana, bersenam dapat menyegarkan fizikal dan minda kita. Dengan demikian, kita dapat mengekalkan kesihatan. Keenam, perbandingan. Contoh wacana, Alisha pandai, adiknya lagi pandai. Ketujuh, memperkuat isi. Contoh wacana, pemuda itu seorang yang baik hati dan pemurah. Dia selalu membantu kawan-kawannya yang dalam kesusahan atau mempunyai masalah keuangan. Ayat kedua memperkukuh sifat baik hati dan pemurah dalam ayat sebelumnya. Kelapan, hubungan aditif. Contoh wacana, isteri Aizat telah melahirkan seorang bayi perempuan semalam. Bayi itu merupakan cahaya mata pertama mereka. Ayat kedua hanya memberikan maklumat tambahan umum kepada maklumat dalam ayat sebelumnya. Kesembilan, hubungan ibarat. Contoh wacana, Mak Liha sering menangis dan kemurungan sejak kematian suaminya. Hidupnya kini bagai layang-layang terputus tali. Kesepuluh, hubungan umum khusus. Contoh wacana, di negara kita terdapat banyak destinasi pelancongan yang menarik. Antaranya ialah Pulau Langkawi, Pulau Tioman dan Pulau Redang. Umum ialah destinasi pelancongan dan khusus ialah Pulau Langkawi, Pulau Tioman dan Pulau Redang. Berdasarkan penerangan cikgu tadi, cikgu berharap pelajar-pelajar telah dapat memahami kesinambungan idea dalam sesebuah wacana dengan baik. Untuk menguji kefahaman para pelajar tentang tajuk wacana ini, mari kita lihat beberapa contoh soalan yang telah cikgu sediakan. Latihan pertama. Masalah sosial pada hari ini berpunca daripada pelbagai faktor, antaranya ibu bapa dan keluarga. Banyak anak muda yang terjebak dalam perlumbaan haram, penyalahgunaan dadah dan pelbagai kegiatan jenayah lain. Adakah petikan di atas sebuah wacana yang utuh? Berikan alasan anda. 2 markah. Bolehkah pelajar menjawab soalan tersebut? Perhatikan cadangan jawapan yang cikgu sediakan ini. Wacana tersebut tidak utuh. Hal ini dikatakan demikian kerana ayat kedua tidak mempunyai kesinambungan idea atau tidak berkoheren dengan ayat yang pertama. Latihan kedua, bina sebuah wacana dengan menggunakan penanda rujukan dan penanda penghubung. Panjang wacana hendaklah tidak melebihi 20 patah perkataan, 2 markah.
Dapatkah pelajar menjawab soalan ini? Berikut ialah cadangan jawapan yang cikgu sediakan. Sudah 2 minggu ayah tidak sihat. Namun begitu, dia tetap pergi bekerja. Latihan ketiga, bina sebuah wacana yang menunjukkan kesinambungan idea dari segi latar dan kesimpulan. Panjang wacana hendaklah tidak melebihi 20 patah perkataan, 2 markah. Perhatikan contoh jawapan yang cikgu sediakan ini. Rumah banglo di atas bukit itu sangat cantik. Rupa-rupanya rumah seorang arkitek tersohor. Baiklah pelajar-pelajar, dapatkah pelajar-pelajar menguasai tajuk pembelajaran kita pada hari ini? Cikgu berharap agar pelajar-pelajar telah dapat memahaminya dan dapat menjawab semua soalan tentang tajuk wacana dengan baik dalam peperiksaan nanti. Sekian saja daripada cikgu. Semoga kita berjumpa lagi di lain masa. Assalamualaikum dan terima kasih.